iRadio UUM Rentasi Minda Anda. Terima kasih kerana anda masih lagi bertemankan iRadio di sini. Dan hari ini anda bertemankan Fatin bermula jam 10 pagi hingga 11 pagi nanti dalam segmen Fik Ibadat, berkongsi dengan anda tentang pelbagai topik mengenai modul ABSB 3103 Fik Ibadat daripada Fakulti Sains Sosial Gunaan Open University Malaysia. Dan tidak lengkap segmen ini kalau Fatin seorang je yang berada di konti sekarang ini, kerana Fatin ditemani oleh Profesor Madya Dr. Muhammad Yusof Ahmad, iaitu Timbalan Dekan daripada Fakulti Sains Sosial Gunaan Open University Malaysia seperti biasa. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masih lagi kita bertemu dalam pagi ini dalam segmen kita. Okey Ustaz, mungkin ada di luar sana yang mungkin terlepas untuk mendengarkan kita pada edisi yang lepas. Mungkin Ustaz, iaitu kita berkongsi dengan pendengar semua berkenaan dengan jenis-jenis puasa. Jadi mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikitlah antara yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, guru-guru, guru pelatih dan pendengar sekalian. Alhamdulillah kita berjumpa lagi dalam ruangan ini pada pagi ini. Mudah-mudahan kita akan dapat bincanglah serba sikit mengenai ibadat kita ya. Tuan-tuan dan puan, sebagai sedia maklum, kita masih lagi dengan modul fik ibadah. Dalam minggu lepas kita telah membincangkan tentang jenis-jenis puasa. Jadi yang kita sebut dulu, ada puasa wajib, ada puasa sunat, ada puasa makruh, ada puasa haram. Kita telah pun bincang dua jenis puasa, iaitu puasa wajib dan puasa haram. Puasa wajib ni kita semua orang tahu. Yang pertama puasa Ramadan lah. Ya, puasa Ramadan tu wajib hukumnya. Maknanya orang Islam yang telah pun sempurna syaratnya, dia wajib. Yang kedua ada juga puasa wajib yang dipanggil puasa kafarah. Puasa kafarah tu orang yang telah melakukan persetubuhan di siang hari bulan Ramadan. Jadi mereka ni, yang pertama dia wajib qadha puasa itu, yang kedua dia wajib membayar kafarah, iaitu dia kena puasa 2 bulan berturut-turut. Sebanyak 60 hari lah, 2 bulan hari. Dan tak boleh tinggal. Masuk berturut-turut tu, kalau dia dah puasa 20 hari tiba-tiba tertinggal sehari, dia kena puasa balik semula. Dia lah, kena start mula. Mula balik satu. Itulah dikatakan puasa kafarah. Yang keduanya puasa nazar. Nazar ni pun wajib juga. Bila kita bernazar dengan suatu benda, dah sampai nazar kita, maka wajiblah orang tu menunaikannya. Kalau dia kata dia nak puasa, dan maka dia kena puasa lah. Cuma amalan nazar ni saya dapati dalam masyarakat kurang jelas. Sebab dia teringat saja nak puasa, dia pun kata nazar dah. Sebenarnya nazar dalam Islam bukan teringat nak puasa. Dia kena sebut wallahi. Wallahi, kalau anak aku berjaya dapat 8A, aku nak puasa 3 hari. Masa tu bahawa dia wajib. Dia wajib tunai 3 hari sebab dia kata wallahi. Kalau tak kata wallahi, dia teringat di hati saja. Kalau anak aku luluh puasa ni, aku nak puasa. Itu belum nazar lagi dalam fiqh Islam, belum nazar lagi. Sebab nazar tu dia berjanji dengan Tuhan, wallahi. Dia bersumpah. Masa tu dia wajib lah. Itu jenis puasa wajib yang kita bincang dahulu. Kita juga satu bincang tentang puasa haram. Rupanya puasa ni pun ada juga haram. Ada. Macam mana jadi haram? Kita mungkin berpuasa pada waktu yang telah diharamkan. Diharamkan. Antara hari haramkan ialah hari apa? Tashrik. Hari Tashrik. Hari Tashrik ni hari apa ya? 11, 12, 13 Zulhijjah. Selepas Hari Raya Haji kita buat korban tu. Okey, tak boleh puasa kan. Haram betul lagi hari. Lepas tu pada Hari Raya tu, hari raya pertama kan. Pertama, sama ada Hari Haji atau Raya puasa, pertama tak boleh. Selain benda tu ialah puasa orang yang dikatakan, orang yang dalam keadaan, perempuan yang dalam keadaan haid dan nifas. Dia ni tak boleh puasa wajib, tak boleh puasa sunat, semua tak boleh. Jadi kalau dia puasa juga hukumnya haram. Demikian juga kalau orang sakit. Orang sakit, doktor kata kamu jangan puasa, kamu kena makan. Kalau kamu puasa ni boleh membawa maut misalnya. Daripada masa tu, kalau dia puasa juga, dia dianggap membunuh diri. Sebab tu dia tak boleh.
Kalau doktor ni doktor pakar lah. Doktor pakar kamu jangan bosan. Maksudnya kita harus mendengar pendapat daripada yang pakar. Yang pakar. Ha. Pada masa tu kau dia puasa ke hukumnya haram. Dibimbangilah boleh mendatangkan maut. Dibimbangi. Ya, ya. Maut ataupun sakit yang lebih parah. Itu haramlah. Itu di antaranya lah. Ya, itu di antaranya tentang puasa haram. Telahpun kita bincangkan pada minggu lepas. Mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikit tentang tajuk perbincangan kita pada hari ini. Kita akan sambung tentang puasa yang lain, iaitu puasa sunat dan puasa makruh. Jadi kita akan bincang apa maksudnya lah. Jenis-jenis puasa yang seterusnya. Okey Ustaz, mungkin di luar sana ingin mendengar full segmen kita pada minggu lepas. Jangan risau kerana kita ada di website kita, di Archive iCast. Okey, pergi saja kepada Fakulti Applied Social Sciences, pilih learning segment Fiq Ibadat. Dalam tu ada Ustaz telah pun Fatin dudukkan topik kita puasa, jenis-jenis puasa, adat muzarahi, orang yang nazar dan sebagainya lah. Kat situ semua segmen Fiq Ibadat telah pun Fatin dudukkan di situ. Okey Ustaz, kita berhenti rehat seketika untuk menyambung topik perbincangan kita pada pagi ni. Okey, dan untuk anda semua di luar sana, jangan ke mana-mana, kena terus setia mendengarkan kami di iRadio UM, merentasi minda anda. Kembali lagi selepas ini. Radio UUM Merentasi Minda Anda. Terima kasih kerana setia memilih kami, menerusi laman web kami iradio.uum.edu.my. Dan pada mereka yang baru saja mendengarkan kami, selamat mendengarkan iRadio sehingga jam 5 petang nanti. Dan pastinya masih lagi bertemu dengan Fatin di sini untuk segmen Fiq Ibadat. Pastinya segmen ini adalah berdasarkan kepada modul ABSP 3103 dan semestinya tetamu undangan kita iaitu Ustaz Yusof. Okey Ustaz, kita nak kongsikan dengan pendengar di luar sana tentang jenis-jenis puasa, tapi hari ini tentang puasa sunat dan juga puasa makruh. Okey, mungkin Ustaz boleh kongsikan dengan kita apakah ini maksudkan dengan puasa sunat tu. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, dulu kita kata puasa wajib. Puasa wajib tu mana wajib puasa lah. Puasa haram maksudnya haram berpuasa. Puasa sunat maksudnya sunat puasa. Yang maksudnya ialah ada hari-hari yang disunat kita berpuasa. Begitu. Itu katakan puasa sunat. Apakah harinya? Antara hari-hari yang disunatkan puasa ialah ataupun kadang-kadang katakan hari. Hari misalnya dikatakan Yaumul Bayt ataupun Yaumul Bayt ataupun Ayyamul Bayt. Dikatakan Ayyamul Bayt tu ialah hari cerah. Pernah tengok matahari cerah tak? Mungkin sebab bulan bulan cerah. Dia kalau ayam tu hari, Bayt tu putih. Hari putih. Telur pun putih juga. Telur ayam kata-kata baik juga. Jadi hari putih maksudnya hari cerah. Yang dimaksudkan hari cerah itu ialah bulan cerah. Bulan cerah dalam konteks ini ialah pada hari 13, 14 dan 15 hari bulan. Tiap-tiap bulan. Bulan apa ni? Bulan Islam. Janganlah pula ikut kalender. Kalau kalender biasa ni dia tak terah malam bulan tu. Kena-kena di Islam yang saya. Kita panggil bulan hijrah. Dengar pula ada salah faham kat sini. Jadi bulan hijrah. Hari ini berapa bulan? 27 April. Bulan hijrah? Ustaz lah tanya Ustaz pakar. Saya ada tanda dalam ini. So sekarang memang macam tu Ustaz. Orang apa? Kita bulan Islam ni lupa-lupa je kan. Kita tahu satu Ramadan je barulah nak ambil tahu kan. Bulan hijrah hari ini ialah 5 Jamadil Akhir. Ataupun dia panggil Jumadil Atsani. 5 hari bulan. Baik. Jadi 5 hari bulan, hari ini 5 hari bulan. Jadi pada 13 hari bulan cerahlah. Jadi sunat kita puasa pada hari tersebut. Kita buat hari 13. Maksudnya Ustaz 13, 14, 15 tu kita kena straight puasa ke atau macam kita puasa sehari pun boleh? Kalau puasa terus lagi baik 3 hari. Kalau tak lagi puasa sehari, puasa sehari tinggal sehari boleh, tapi tak cukup 3 hari lah. Nak ambil sehari saja, hari 13 boleh. Nak ambil 14 saja boleh, 15 saja pun boleh. Yang eloknya ambil 3 hari lah. 3 hari. Itu dipanggil hari cerah. Ataupun dalam bahasa Arab, Ayyamul Bayt. Itu ialah hari yang disunatkan kita berpuasa. Itu biasa sebut hari macam tu. Hari ini. Ataupun, satu istilah lagi pula, dia kata puasa ikut amalan Nabi-Nabi. Contohnya amalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia puasa Isnin dengan Khamis. Jadi pada hari Isnin
Hari Khamis kalau kita puasa, puasa tu mengikut puasa Nabi Muhammad SAW. Itu dipanggil puasa sunat. Sunat tu pada hari itu. Sebenarnya puasa sunat bila-bila pun boleh. Hari apa pun boleh. Jadi asal kita tanya, aku nak puasa besok, puasa sunat lah. So, aku nak puasa besok, puasa sunat lah. Tak kira lah hari apa. Tapi yang kita bincang sekarang ni, kita ambil hari yang telah pun ditetapkan dalam Islam. Untuk kita mengamalkannya. Satu daripadanya, kita kata puasa Isnin Khamis. Kita di Malaysia ni, orang sebut puasa Isnin Khamis. Dalam kitab kata puasa Nabi Muhammad. Puasa Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad puasa Isnin Khamis. Isnin Khamis. Selain dari itu, ada juga orang panggil puasa Nabi Daud. Ini jarang-jarang kita mengetahui, Ustaz. Jarang-jarang, ya. Puasa Nabi Daud ni ialah dia puasa selang sehari. Ini puasa besok buka. Ini puasa selama-lamanya macam tu. Boleh juga kita amalkan. Boleh, boleh. Jadi kalau kita buat puasa macam tu, namanya puasa Nabi Daud. Ini puasa-puasa yang ada nama lah. Puasa Nabi Daud, puasa Nabi Muhammad. Ada juga ke yang tak ada nama, Ustaz? Ada. Yang puasa biasa lah. Manggu-manggu pagi lah. Hari ni hari tak puasa lah ya. Niat tu ya. Puasa lah hari ni. Esok puasa lah. Esok puasa lah. Kadang-kadang puasa sunat ni kadang orang tak makan sahur pun. Dia bangun-bangun pagi hari ni. Rasa macam nak puasa. Puasa lah ni. Puasa saja lah. Dia tak kira hari apa lah. Tak kira apa. Nanti mungkin ada hari yang makruh. Nanti kita bincang lepas ni lah. Ada hari yang dimakruhkan. Maksudnya macam mana kita berniat, Ustaz, kalau contoh kita nak puasa pada hari bulan cerah tu. Niat dia macam mana? Different ke dengan puasa Isnin Khamis tu? Tak, sama je. Aku puasa suatu hari sunat kena taklah habis. Itu je. Tak boleh sebut nama sunat apa, sunat apa. Teringat aku nak puasa esok. Sunat kena taklah. Tak kata sunat pun tak apa. Sebab memang ada sunat lah. Dan puasa sunat ni boleh niat siang pun. Tak mesti niat malam. Siang pun boleh. Tapi syaratnya yang pertama sebelum gerincir matahari. Sebelum zuhur lah. Yang kedua tak makan lah. Nanti dah pukul 9 dia makan kenyang-kenyang. Pukul 12 dia tak. Baru start puasa, ni. Tak boleh. Macam mana pula tu, saya tak boleh. Tak boleh. Jadi kalau sebeda pagi, beda subuh tu dia tak makan apa-apa. Pukul 10 tengah aku tak makan apa lagi hari ni. Puasa lah. Niat tu niat. Aku nak puasa hari ni kena Allah Ta'ala. Sunat lah tu namanya. Sunat lah tu, ya. Walaupun dia tak kata puasa sunat tu sunat ni. Tak kata apa pun, tak ingat apa pun. Tak ingat nak puasa saja, maka jadilah puasanya tu puasa sunat. Mudah puasa sunat. Mudah saja. Okey, Ustaz, kita berhenti rehat seketika kerana Ustaz nak kongsikan ada beberapa lagi puasa sunat ni. Kita akan bincangkan dengan lebih lanjut lah. Ada beberapa jenis lagi. InsyaAllah. Okey, kita berhenti seketika dan kita akan kembali lagi selepas ini. Dan untuk anda semua di luar sana, jangan ke mana-mana, kena terus setia mendengarkan kami di iRadio OUM, merentasi minda anda. Radio OUM Rentasi Minda. Anda semestinya masih lagi bersama dengan Fatin sehingga jam 11 pagi nanti dalam segmen Fik Ibadat. Masih lagi bertemankan tetamu kita iaitu Profesor Mada Dr. Muhammad Yusof Ahmad pada pagi ini. Dan tajuknya masih lagi jenis-jenis puasa, tetapi hari ini kita nak kongsikan dengan lebih mendalam tentang puasa sunat dan juga puasa makruh. Tadi kita berhenti kat puasa sunat, jadi nak minta tetamu kita terus sambung lagi dengan puasa sunat yang lain pula. Okey, Ustaz, mungkin boleh teruskan segmen kita dengan puasa sunat yang lain pula. Baik. Kita sebut ni berapa? Tiga ya? Tiga. Apa dia tu? Iaitu kalau kita nak puasa cara Nabi Daud, selang sehari kita puasa. Okey. Nabi Muhammad seperti biasalah yang ramai kebanyakan orang buat ni, Ustaz. Isnin Khamis ya, kita dengar puasa. Lepas tu, dan juga puasa pada hari cerah. Hari cerah. Iaitu 13, 14 dan juga 15. Okay. Bulan Islam. Bulan Islam, jangan bulan. Islam. Bulan hijrah. Bulan hijrah. Hijrah. Okey, sekarang kita sambung lagi puasa. Puasa sunat ya. Sunat kita puasa, ini yang biasa kita buat. Puasa 6 hari dalam bulan Syawal. Ini semua orang tahu lah. Jadi lepas kita raya, kita puasa pula 6 hari lagi. Yang paling baik kalau boleh puasa, puasa hari yang kedua raya. Hari kedua raya ya. Kau tak boleh, tak apalah, tunggulah balik 5 hari. Sekarang bulan pun tak apalah ya. Yang asalkan penting, jangan terlepas dalam bulan Syawal lah. Jadi maknanya kita tahu puasa sunat dalam bulan Syawal tu termasuk dalam puasa sunat lah yang yang dituntut lah. Kita boleh buat. Sebab dia sunat yang ada hari. Kadang-kadang sunat yang tak ada apa-apa tu kan, dia terlibat nak puasa saja. Sunat juga.
Tapi sebenarnya yang ditentukan harian ni lebih baik lagi lah. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi SAW yang Nabi bersabda, yang maksudnya siapa yang puas, siapa yang berpuasa Ramadan kemudian diikuti dengan 6 hari bulan Syawal, seolah-olah dia berpuasa setahun. Setahun. Jadi maknanya besarlah fadilatnya tu. Jadi kita kena rebutlah peluang ni. Memang kena rebutlah. Rebut. Cuma orang tanya macam mana lah puasa 6 hari tanpa dengan Ramadan macam-macam setahun. Pasti nampak macam nak kira-kira dia. Macam mana kiraan dia? Okey. Macam mana tu Ustaz? Macam mana ya? Kita puasa sebulan. Bulan Ramadan kita puasa. Itu pun kita puasa sebulan je. Sebulan. Ini pahala dia sampai setahun Ustaz. Lagi 10 bulan lagi macam mana? Baik. Jadi kita puasa sebulan bulan Ramadan. Puasa ni satu kewajikan kita buat, ganjarannya 10. Okey. Jadi kita puasa, kita puasa 6 hari macam dah kita puasa. Berapa hari? 60 hari. 60 hari itu 2 bulan. Jadi kita puasa Ramadan satu bulan macam puasa 10 bulan. Kan dah 10. Sebulan kita puasa bulan Ramadan macam kita puasa 10 bulan. Kita puasa pula lagi 6 hari macam kita puasa 2 bulan. Jadi campur 2 campur 10, 12 bulan lah. Itu maksudnya. Begitu perkiraannya Ustaz, ya. Betul dikatakan. Kita puasa Ramadan diikuti dengan puasa Syawal, maka seolah-olah dia puasa setahun. Baik. Itu satu ya. Kemudian satu lagi puasa yang lain dipanggil puasa Syakban. Puasa Syakban. Syakban ni bila-bila lah. Dalam bulan Syakban tapi bila-bila saja. Jadi sama ada dia macam mana pun tak apa asal bulan Syakban. Jadi bulan Syakban pun puasa sunat juga. Jadi sengaja ambil awal, ambil tengah atau ambil 3 hari. 3 hari awal, 3 hari akhir, 3 hari tengah. Macam-macam mana lah. Yang nak puasa tu dia pandai lah. Yang tak mau puasa tu puasa tak puasa lah. Puasa wajib je lah. Tak apa juga. Puasa wajib pun tak. Tinggal juga. Tuang juga. Dia tak mau dia macam mana. Baik, itu puasa sunat ya. Kemudian ada lagi dia panggil puasa Arafah. Ini bagus. Arafah ni hari apa? Hari mungkin orang kita kalau macam pergi haji ke apa, dia pergi ke Padang Arafah tu. Jadi kita haji, haji tu kita raya haji ialah berapa bulan? 10 hari bulan Zulhijjah. Hari raya haji. Hari Arafah tu ialah hari 9. Jadi dikatakan hari Arafah, orang yang mengejarkan haji hari 9 tu mereka kena berada di Arafah. Dipanggil wukuf. Wukuf tu satu daripada rukun-rukun haji. Jadi semua yang mengejarkan haji hari ke-9 tu dia kena ada di Arafah. Maknanya dia hari 8 dah pergi. Petang hari ke-8 tu dah pergi dah. Malam tu duduk di Arafah sampai besok malam pula barulah bertolak. Pergi ke tempat lain atau pergi ke Mina. Muzdalifah dan Mina. Jadi hari 9 tu semasa orang haji ni berada di Arafah, mereka di sana beribadat. Duduk Arafah bukan duduk saja, akan sembang, beribadat lah. Ibadat apa-apa saja yang banyak beda ni zikir lah. Zikir, selawat, sembahyang dan sebagainya. Sepanjang-panjang di Arafah. Orang yang tak pergi Arafah pun beribadat juga. Apa kita buat? Kita di sini puasa. Tapi kita ni hari 9 tu bukan puasa. Makan lagi banyak. Rasa. Esok nak puasa, esok nak raya. Esok nak raya. Dah siap sedia ni untuk kenduri kendara ni. Dah kendara dah penuh dah. Jadi memanglah nak puasa hari 9 ni memang payahlah. Cabaran betul lah. Banyak cabaran-cabaran Ustaz. Orang tengah betul tengah raya. Tapi kalau orang di sana dia orang akan berpuasa ke pada 9? Orang haji tak puasa. Tak puasa. Maksudnya kita tapi cuma puasanya dipanggil sebagai puasa hari Arafah. Orang tu juga Arafah. Kita sini kita dipuasa lah. Baik, itu dikatakan puasa Arafah. Itu pun sunat juga. Sunat dilakukan. Kemudian puasa hari Ashura.
Ashura tu asal nama Ashura tu 10, Asyarah 10. Ashura tu 10 Muharram. Muharram. Jadi kenapakah di puasa 10 Muharram? Cerita dia banyaklah macam-macam lah. Tapi pada kita orang Malaysia ni selalunya kita ambil sempena 10 Muharram tu hari Nabi Nuh terselamat daripada banjir besar. Jadi orang Syiah pula dia hari 10 tu dia kata hari Karbala. Jadi hari Sayyidina Husin terbunuh di Karbala. Jadi mereka ni hari tu dia bukan dia puasa, dia menyiksa diri. Dia pukul badannya dengan rantai besi bagi berdarah. Macam tu pula ya. Itu kata dia sebagai menyesal kerana tidak tutup bela di atas kematian Husin. Husin tu siapa tahu kena? Saddam Husin. Bekas Saddam Husin. Saddam Husin. Suka-suka je kan. Saddam Husin tak masuk cerita ni. Masuk cerita ni Saddam Husin. Saddam Husin tu ialah cucu kepada Rasulullah SAW. Anak Ali bin Abi Talib. Jadi, jadi Husin ni dia nak pergi daripada Basrah nak pergi ke Syam. Sampai tengah jalan di Karbala tu dia kena ambush. Dan matilah. Lebih kurang 60 orang lebih mati. Jadi itu. Mereka ni menangisi. Tapi 10. Kita disuruh berpuasa. Kita suruh berpuasa kerana ada peristiwa-peristiwa yang lain lah. Jadi sunat kita puasa 10. Dan 9 dan 10. Asalnya 10 tapi biasanya kita akan buat orang alim ni akan buat 2 hari. 9 dan 10. 9 dan 10 Muharram. Satu lagi puasa sunat ialah puasa pada bulan-bulan haram. Istilah, kenapa dia punya istilah tu bulan-bulan haram tu Ustaz? Orang dulu, orang Arab ni sejak zaman sebelum Islam lagi, mereka bulan 4 bulan ni mereka tak perang, dia panggil bulan haram, iaitu bulan Muharram. Maksudnya diharam untuk mereka berperang lah ketika bulan ini. Ya, bulan, dalam bulan ini. Bulan Muharram, bulan Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah. Zulqa'dah, Zulhijjah ni dia panggil bulan haji. Rajab tu di tengah-tengah, Muharram tu lepas haji. Jadi Muharram tu orang balik dari haji. Rajab tu orang siap-siap nak pergi ke haji. Jadi Zulqa'dah, Zulhijjah tu dia panggil bulan haji. Jadi bulan ni zaman dulu sebelum Islam lagi mereka memang macam ada undang-undang tak boleh berperang bulan ini. Lepas tu digelarkan bulan haram. Dalam Quran berkata bulan haram. Minha arbatun hurum. Tapi kita sunatlah berpuasa dalam bulan-bulan. Kita bulan-bulan ni sunat kita puasa. Tak kira lah kita puasa sehari sahaja ke, 2 hari ke. Bulan Muharram yang ambil sehari, Rajab sehari, Zulqa'dah sehari, Zulhijjah sehari. Zulhijjah ni yang kena hari-hari yang dia larangnya lah. Kali bolehlah puasa. Itu namanya bulan-bulan haram. Jadi orang ambil lah. Ada sengah yang ambil 3 hari. 3 hari bulan ni, 3 hari bulan ni, 3 hari bulan ni. Bulan Zulhijjah 3 hari juga. Cuma jangan ambil 13, 14, 15 tu saja. Itu ya, tak boleh. 10 sampai 13. Lepas tu dia kata hari haram puasa. Jadi itu dikatakan puasa-puasa sunat. Puasa-puasa sunat pada bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram. Jadi banyaklah puasa sunat ni. Banyaklah yang boleh kita apa untuk sekejap, berhenti sekejap daripada kita makan tu. Jadi berpuasa. Itu namanya hari-hari yang disunatkan kita berpuasa. Kau tak kena hari itu pun kita boleh puasa sunat juga. Melainkan pada hari yang dilarang. Dan telah dilarang. Kita kena ingatlah yang mana hari yang haram kita berpuasa tu. Jadi hari-hari yang lain tu kita bolehlah masih kita boleh melakukan berpuasa ni. Okey Ustaz, kita berhenti rehat seketika. Ada satu lagi topik yang kita nak ketengahkan selepas ini. Iaitu berkaitan dengan puasa makruh. Puasa makruh. Okey Ustaz. Okay. Dan untuk anda semua di luar sana, jangan ke mana-mana, akan terus setia mendengarkan kami di iRadio UM, Rentasi Minda Anda. Kita kembali lagi selepas ini. Hai Radio UIM Rentasi Minda Anda. Terima kasih banyak-banyak kerana masih lagi setia mendengarkan Fatin di sini. Bermula jam 10 pagi tadi sehingga jam 11 pagi nanti. Dan hari ini berkongsi dengan anda jenis-jenis puasa. Puasa sunat kita dah habiskan kongsi atau bincangkan dengan tetamu kita. Jadi terus kita pada puasa makruh pula. Kita terus serahkan kepada Ustaz Yusof untuk berkongsi dengan kita semua berkenaan dengan puasa makruh ni. Ustaz, silakan. Ya. Tuan-tuan dan puan, alhamdulillah kita dah bincang tentang puasa sunat, puasa haram, puasa wajib. Satu lagi ni ialah puasa makruh.
apa makna puasa makruh? Maknanya apa ya? Makruh lah untuk kita berpuasa puasa pada tu, waktu itu. Kita puasa tu hukumnya makruh. Maknanya hari-hari tertentu itu, kalau kita puasa makruh, hari lain tidak makruh. Kalau kita nak tahu hari apa yang makruh ni. Yang pertama hari Jumaat. Kenapa pula hari Jumaat makruh? Hari Jumaat lah banyak pahala. Mana banyak badak banyak. Kenapa jadi, apa? Kenapa? Reasonnya Ustaz. Tak tahu, saya pun tak tahu. Baiklah. Baik. Bagaimanapun guru-guru mengatakan begini. Hari Jumaat ni hari kita nak buat ibadat yang banyak. Jadi kalau bukan apa tahu, kalau kita puasa hari Jumaat sahaja tu yang tak boleh. Kalau maksudnya kita dah puasa daripada hari Khamis sama terus apa kepada hari Jumaat, tak apalah. Ataupun puasa Jumaat kepada Sabtu. Jadi kalau sekarang saja nak puasa Jumaat tu boleh puasa, dapat pahala. Tapi hukumnya kita makruh. Sebab hari kita pilih itu hari tu hari yang baik untuk kita buat ibadat yang lain banyak-banyak. Jadi kalau kita puasa nanti kita tak nak buat ibadat yang lain. Jadi itu di antaranya lah. Cuma kita dikatakan makruh tu sebab hari Jumaat ni orang nak buat, ada orang nak buat kenduri. Tapi di Malaysia ni hari Jumaat hari bekerja. Zaman dulu tahun 60-an dulu hari Jumaat ni kita dah bercuti. Jadi hari Jumaat tu dah macam-macam aktiviti orang nak buat. Orang nak kenduri, nak bekerja, nak derma, nak sedekah apa semua. Jadi kalau hari tu kita puasa. Jadi orang kenduri kita puasa. Lepas tu kita dimakruhkan lah puasa hari tu. Yang keduanya hari tu hari kita banyak nak buat ibadat yang lain. Ibadat masjid misalnya. Nak berzikir banyak. Kalau kita puasa kita mengantuk. Dah tak ada tenaga pula. Ibadat tu dikatakan hari Jumaat tu makruh kita puasa. Lebih-lebih kita hanya puasa hari Jumaat sahaja. Sebab tu kalau kita nak puasa hari Jumaat, eloknya kita ambil Khamis dulu. Khamis dahulu. Ambil Khamis. Kemudian sambung Jumaat. Ataupun dah puasa Jumaat, besok habis satu. Sabtu. Sebab kalau puasa satu saja pun tak boleh. Bukan tak boleh, makruh juga. Makruh juga. Jadi kenapa nak puasa hari Sabtu? Sebab hari Sabtu ni hari orang Yahudi puasa. Jadi kalau kita ambil, tiba-tiba nak ambil Sabtu saja, hari ini tak puasa. Sebab apa? Jadi hari itu orang bukan Islam ni, orang Yahudi lah puasa hari Sabtu. Sebab tu kita bukan dilarang, makanya dimakruhkan lah. Kalau boleh elak, kita elak lah. Itu yang tak boleh tu puasa sunat. Kalau kita nak puasa qada, tak apa. Nak puasa kafarah, tak apa. Jadi yang tak boleh tu sahaja nak ambil puasa, kita tinggalkan nak ambil hari Sabtu sahaja. Ataupun hari Jumaat sahaja. Kalau nak puasa sehari-hari tu, kita ambil hari Senin, Selasa, Rabu, Khamis. Kalau nak ambil Jumaat, eloknya ambil Khamis Jumaat, ataupun Jumaat Sabtu. Dua-dua itu apa. Ataupun satu Ahad. Satu Ahad pun tak boleh juga. Ahad tu hari raya orang Kristian. Jadi kurang baik juga kita puasa. Tapi tak termasuk dalam kitab ni, tidak kata hari Ahad. Kita Jumaat dengan Sabtu saja. Jumaat dan Sabtu saja. Kemudian satu lagi dia panggil puasa tanpa berbuka. Dalam kitab dia kata puasa al-wisal. Puasa wisal tu puasa tak buka. Maksudnya dia puasa je Ustaz lah. Puasa sama lagi. Dia puasa dua hari. Jadi dia puasa hari ni. Tapi makruh lah tu. Jadi puasa hari ni sampai petang maghrib. Dia orang buka puasa, tak buka. Tak apa, aku nak sambung sampai besok. Boleh sambung sampai besok, tetapi hukumnya makruh. Eloklah kita berbuka dulu. Buka dulu. Esok baru sambung lagi. Malam tu makan, besok pagi puasa pula. Tapi nak puasa terus tu, siapa yang mampu boleh puasa. Tapi hukumnya makruh. Itu dia katakan puasa makruh. Bukan puasa tu makruh. Perbuatan kita berpuasa pada hari itu tu makruh. Puasa dapat pahala juga. Perbuatan kita memilih macam tu makruh. Dan seterusnya ialah puasa, dia katakan puasa sepanjang tahun. Ada orang puasa sepanjang tahun. Sepanjang tahun je Ustaz, tak boleh lah. Ada yang dia diharamkannya harinya. Hari haram dia tinggal. Hari tu sambung pula. Sepanjang tahun, tiap-tiap bulan dia puasa. Sampailah hari syak. Hari syak dia berhenti lah. Kita ada bincang hari syak tu kan. Syak tu mana? Hari ni 30 Syakban kan, ada satu Ramadan. 30 Syakban kan, satu Ramadan. Syak. Syak jangan puasa. Terang. Besok kita satu Ramadan. Satu Ramadan puasa. Satu hari syak. Jadi orang ni dia puasa panjang-panjang tahun. Hari apa pun dia jalan. Puasa. Sehinggalah
hari Syak dia berhenti. Berhenti sehari, besok dah masuk Ramadan pula. Dah masuk Ramadan. Ha, itu puasa macam tu. Maksudnya dia puasa non-stop lah ni. Non-stop lah. Boleh buat, tetapi hukumnya makruh. Dapat pahala banyak, dapat pahala pahala banyak. Tapi perbuatan tu, cara tu makruh. Makruh maknanya tidak disukai lah. Kurang baik lah. Ha, pahala dapat. Ha, itu maknanya makruh. Baik, ATM. Jadi dengan selesainya perbincangan ini, mana habislah cerita tentang puasa sunat. Puasa sunat, puasa wajib. Jenis puasa. Kita cover semua. Kita cover semua lah. Jenis puasa, puasa wajib, puasa haram, puasa sunat dan puasa makruh. Itu dia antara empat jenis lah yang telah kita bincangkan. Untuk sepanjang 2 minggu ni Ustaz, minggu lepas dan juga minggu ini. InsyaAllah Ustaz, pada minggu depan kita akan bertemu lagi untuk berkongsi dengan tajuk yang berlainan pula. Tapi masih lagi dalam puasa. Kerana mengikut Ustaz, banyak yang kita nak kongsikan lagi berkaitan dengan puasa ni. Kerana puasa ni orang selalu amalkan dan sebagainya. Takut ada kekeliruan ke Ustaz boleh diperjelaskan dalam sesi seperti ini. Ada boleh tanya, boleh kan? Kalau sebarang pertanyaan bolehlah hantarkan kepada Facebook kami ataupun email saja iRadio.UM. Kita akan ajak kepada Ustaz akan jawablah soalan-soalan tersebut. Okey Ustaz, apapun terima kasih pada minggu hari ini kerana sudah hadir ke Konten Radio. InsyaAllah kita akan jumpa pada minggu depan. Dan untuk anda semua di luar sana, kena terus setia mendengarkan kami di iRadio.UM kerana selepas ini banyak lagi segmen-segmen menarik menanti anda. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye-bye.